Tengok ni. Aduh. Weh, lapar Jo. Lapar ke? Rasa? Lapar ni? Tu lah. Saya makan lah. Dalam tak lah tu pinggan. Tak jajan ke? Tak jajan ke? Tak ada tu. Kau main game apa ni? Sedap. Ini baru sedap. Tu. Weh. Tu ha. Nanti serang tu. Oi. Oh, tu. Wish. Ya, tik. Kau kenapa ni? Apa? Kau nak ke? Nak lah. Masuk! Weh! Let's go. Jom. Sekejap Korang bak sikit lah, bak sikit lah. Sekejap. Meh.